Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula panaskan minyak dan campurkan sedikit margarin. Bismillah. Masukkan bawang merah dan halia yang telah diblender. Masukkan kulit kayu manis, Bismillahirrahmanirrahim, bunga lawang dan cengkeh. Kacau. Masukkan sedikit sahaja minyak sapi. Tak nak letak pun tak apa. Setelah mendidih dan sebati, tutup api dan masukkan ke dalam rebusan beras. Bismillahirrahmanirrahim. Ini proses memasak nasi minyak last minute. Zu masak sarapan lambat. Selepas solat subuh baru mula. Itu gula dan sedikit garam. Kalau nak masak sarapan setiap hari, tak payahlah nak awal sangat kan. Pagi-pagi lah tu mungkin kita ada benda lain buat. Bangun solat subuh tu, lepas solat subuh tu dah boleh masak nasi. Okey, tunggu dia mendidih dan kering sedikit airnya, barulah kita masukkan atas sarang elektrik tu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Masukkan perahan limau kasturi. Boleh ya kalau nak masukkan perahan lemon ataupun perahan limau nipis. Kita kasih pewarna asli. Kita masukkan sedikit kunyit debu. Okey. Biarkan dia kering. Zu akan masak ayam tepung yang Zu masukkan sendiri, iaitu campuran tepung goreng serbaguna bestari. Zu masukkan juga dalam tu. Yang dah ada sedikit tepung dalam tu ialah tepung gandum dan juga sedikit tepung beras. Okey, untuk masakkan sambal ataupun kuah nasi minyak ni, mula-mula tu tumis cili kering. Tumis cili kering dalam kuali yang ada minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian tu masukkan gula dan sedikit garam. Kemudian dimasukkan, bismillahirrahmanirrahim, bawang putih dan bawang merah yang diblender. Kemudian tu masukkan, bismillah, satu asam keping. Kacau dan biarkan ia mendidih dan masakan ini pekat. Okey, so nak masukkan sedikit saja kicap untuk bagi color. Okey, lepas tu kacau sehingga masaklah, sehingga dia pekat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mudahkanlah ya Allah, jadikanlah ia menjadi ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nasi tadi yang dah kering, kita tutup dan kita letak dalam sarang elektrik tu supaya bahagian ni nanti kita boleh goreng ayam. Selepas Zu campur tepung goreng ayam, Zu gaul dalam ayam yang telah dipotong dan dibasuh bersih, kemudian goreng. Okey, ini kuah merah tadi dah hampir masak.
Kita tunggu sikit aja lagi sebab tadi dia tambah air. Dia terlalu pekat, dia tambah air. Jadi kena tunggu air ini mendidih dengan rata barulah kita boleh tutup. Ayam dah hampir masak dah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nasi dah masak. Alhamdulillah, syukur. Kita Zul akan masukkan sedikit warna kuning telur. Dahlah, tak, jangan banyak. Lepas tu tutup beberapa minit. Okey, ini ayam yang telah siap Zul goreng. Dan pertama, Zul suka ayam yang colour macam ni. Nampak rempah-rempah macam ni. Yang ini berkerup-kerup ni, rangup, pasti sedap ni. Ini, bahagian-bahagian ni. Budak-budak sukalah. Ayah budak, mak budak semua suka. Alhamdulillah. Nak menghasilkan rupa yang macam ni, campur tepung bestari rangup dengan sedikit gandum dan sedikit tepung beras. InsyaAllah menjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku. Syukur, alhamdulillah. Nasi ni masak dengan baik. Syukur, alhamdulillah. Hidangan keluargaku, ya Allah. Untuk sarapan hari ini, hari Isnin, 22 hari bulan 8. Okey, macam ni je. Kita kalau buat nasi minyak hari-hari pun kena pelbagaikan resepi nasi minyak tu. Sebab nasi minyak ni banyak jenis, banyak pattern, banyak colour. Budak-budak suka lah lain-lain macam tu. Dia tak suka yang sama. Okey, dah siap dah nasi minyak ayam goreng. Alhamdulillah, syukur. Pergi sekolah semua.